Okey. So untuk leher, formula leher, leher bahagi kepada 6. Okey, leher saya akan ambil leher pelanggan, leher semalam adalah 16 inci. Jadi dekat sini, kalau kita tekan kalkulator, 15 bahagi kepada 15 bahagi 6 kita akan dapat 2.5. Jadi berganjak 1 hun dia akan jadi 16. Okey. Jadi bila berganjak lagi 1 hun dia akan berganjak lagi 1 inci. So sekarang saya buat leher 16. So ini 2.5 adalah leher 15, berganjak 1 hun dia akan jadi leher 16. Okey, nampak. Okey. So daripada titik kosong saya tandakan 2 inci 5 hun. Kemudian saya lebarkan, ini adalah titik nombor 6. Kemudian untuk lapuh leher kat bahagian bawah ni, berapa ukuran ni? 2 inci 5 hun. Okey, kita tanda dulu kat sini. Kemudian turunkan 2 inci. Okey, untuk turun 2 inci ni anda boleh turunkan 2 inci ataupun 1.5 ke, tengok kesesuaian juga. Okey, ni 6. So saya labelkan sini adalah titik nombor 7. Untuk makluman anda, kita ada 7 buah buku pola yang boleh bantu anda untuk membuat baju dengan lebih mudah. Teruskan menonton. Okey, so sekarang nak buat lengkungan untuk leher ni, anda boleh guna pembaris sisi QL ataupun anda boleh juga guna pembaris apa-apa yang ada dekat pasaran. Okey, ni antaranya pembaris yang saya selalu gunalah untuk curve. Tak kisah apa-apa, yang mana mudah, janji boleh lengkungkan. Okey, ni saya pakai pembaris asas je daripada pembaris L untuk dapatkan kat sini lengkungan leher. So ini adalah bahagian leher. Sekarang kita nak buat untuk turun bahu. Okey, turun bahu, dia pelanggan tak semestinya semua kita boleh turun 1 inci. Ada setengah orang yang dia punya bahu terlebih turun. Jadi dekat sini anda boleh turunkan dalam 1 inci ke 1.5. Okey, ataupun dia boleh juga jadi 2, tapi kita play safe untuk asas. Okey, letak 1 hingga ke 1.5 saja. Okey, jadi dekat sini saya akan turunkan 1 suku saja. Sebab kalau kita terlebih turun nanti kerut tangan takut ketat. Okey. Jadi saya turunkan daripada titik 5, turunkan 1 suku dan saya labelkan sini nombor 5B. Okey, ini dah 5, 5A, tu saya labelkan ini 5B. Lepas tu kita akan gariskan dari titik 6 pergi ke titik 5B.